Tular, kononnya pencarum KWSP boleh buat pengeluaran khas akaun satu. Dakwa hantaran di TikTok, permohonan dibuka selama 5 hari. Semua pemilik akaun boleh memohon termasuk suri rumah. Tanpa perlu banyak syarat, pencarum hanya perlu mendaftar menerusi pautan diberi. Semakan pasukan biar betul mendapati, maklumat pada muat naik berkenaan meragukan. Manakan tidak, tiada program pengeluaran khas dilaksana KWSP ketika ini. Identiti pengendali akaun juga tak dapat dikenal pasti. Yang ada pada senarai hantaran akaun itu, deretan program bantuan kerajaan yang tak dapat dipastikan kesahihan. Penelitian lanjut mendapati, laman sesawang yang dibuka menerusi pautan diberi juga tak sama macam laman sebenar. Mereka yang terpedaya berisiko ditipu selepas mengisi butiran diri. Selain kerugian wang ringgit, pengguna juga mungkin jadi mangsa kecurian data. Usah tambah statistik kes jenayah penipuan. Elak jadi mangsa dengan hanya dapatkan maklumat menerusi sumber rasmi. Terima bahan meragukan? Segera lapor ke MCMC. Genap setahun biar betul bersama anda, kekang penularan berita palsu dan fitnah. Tak pasti, jangan kongsi.